kembali. Tenom di Sabah bukan saja terkenal dengan industri kopi, malah mempunyai pelbagai tarikan dalam eko pelancongan. Rundum Highlands misalnya antara salah satu khazanah yang kian mendapat tempat dan perhatian bagi penggemar alam semua jari. Ikuti laporan Gloria James. Terletak kira-kira 54 km daripada Pekan Tenom, perjalanan ke Rundum terpaksa melalui jalan tidak berturap sepanjang 35 km. Namun semua itu berbaloi dengan pemandangan hutan tropika yang cukup indah serta suhu sejuk serendah 16 darjah Celsius. Menyedari potensi yang ada, cabaran untuk membangunkannya disahut anak jati Rundum Highlands yang juga ahli Dewan Untara Negeri Adun Kemabong Jamal Jaafar. Dan inilah yang saya katakan bahawa permata yang saya jumpa dalam lumpur di kilap kemudian telah menjadi satu khazanah aset kepada negeri Sabah yang satu masa nanti boleh lagi dimajukan. Buat masa ini kita lebih kepada program-program tradisi, program-program yang kalau kita bilang style kampung-kampung, kalau orang Sabah bilang. Tapi sebenarnya inilah juga yang dikehendaki oleh pasaran di luar sana. Mereka sudah biasa dengan keadaan Cameron Highland, Genting Highland dan juga di Kundasang. Tetapi di sini kita buat perbezaan kerana kita melibatkan selamai mungkin masyarakat kampung dalam satu komuniti yang kita asaskan pelancongan berasaskan komuniti. Jadi kekuatannya adalah komuniti suku kaum Murut. Kalau kita lihat dengan pakaian tradisinya, dengan tarian tradisinya, dengan paluan gongnya, dengan kerap tangannya, ianya memang sukar untuk kita dapat di mana-mana. Bagi yang ke Rundum Highland, pelbagai aktiviti menarik disediakan. Antaranya penginapan berkonsepkan khemah dengan harga serendah RM150 bagi satu malam. Cuaca, dia memang beriklim sejuk. Yang kedua, keunikannya di sini ialah kami punya tradisi daripada suku kaum Murut Rundum Highland. Dan juga sekarang kita ada aktiviti di Rundum Highland ini. Kita ada hiking ke kubu British dan hiking ke air terjun. Selebihnya ada juga kita punya aktiviti dan aktiviti berkuda dan persembahan-persembahan keberian pada semasa pelancong akan datang di sini. Lebih menambat hati, ia berdekatan dengan air terjun Umit. Kebanyakan orang suka di luar negara, tapi di sini lebih bagus daripada luar negara. Tempat pun nyaman, tiada orang kata, tiada gangguan lah. Dan satunya cuma tiada line untuk telekom, telefon pun tak ada. Tapi memang untuk bercerita memang bagus. Datanglah ke Rundum, nikmatilah keindahan alamnya. Bagi yang suka kepada alam semula jadi, Rundum Hill Park adalah tempat percutian yang paling sesuai. Ia bukan saja terkenal dengan keindahan Bukit Bukau, air terjun, malah pelbagai aktiviti boleh dilakukan di sini. Gloria James, Tenom, Sabah.